They say I get away with murder. Hey, korang kat sana. Hari ni saya nak buat rawatan kuku tangan, kuku kaki dekat The Nail Parlour KLCC. Jom ikut saya. Kuku-kuku punya cinta. Oh, kuku-kuku punya rindu. Alamak, sibuk menyanyi ni pasal kuku-kuku-kuku ni. Ha, inilah salon kecantikan kuku lelaki yang pertama di Malaysia. Kita tepuk tangan semua. Cewa. Ha, jangan tak jaya, lelaki pun kena jaga penampilan sekarang ini. Ha, mula-mula kuku dianalisis, dibentuk dan dipotong. Jika terlalu panjang, ha, kalau keluar macam gorila ke macam monster inga, ha, kena potong dulu. Kalau tak boleh potong dengan pengetik kuku, kena potonglah dengan gergaji ke apa-apalah yang boleh kan. Ha, bukan sesuatu yang pelik pada zaman yang moden ini. Ha, rawatan yang terdapat di sini adalah pedicure, iaitu rawatan kuku kaki, dan manicure, iaitu rawatan untuk kuku tangan. Ha, jom kita tengok sesi pedicure yang ada kat Nail Parlour ini. Rawatan dimulakan dengan meletakkan buff cuticle gel, iaitu gel insensitif yang dicipta untuk mengeringkan kulit yang rosak dan merapi lapisan kuku. Ha, seterusnya, dengan penggunaan scrub away hand and nail exfoliator, ia dapat mengeluarkan kulit mati. Scrub ini mengandungi vitamin E dan shea butter yang bekerja untuk melembut dan menyegarkan kulit. Ha, gosok tu, gosok. Ah, ambil kau, geli, geli, geli. Ha, salt scrub disapu pada kaki untuk mengilapkan kaki yang kering. Ha, selain itu, ia dapat menanggalkan kotoran di celah-celah kaki. Nampak tu. Oh, itu bukan kotoran. Ha, itulah yang disapu kat atas kaki tu, nak bagi dia nampaklah macam lembut. Ah, nampak cantik. Proses diteruskan dengan menyapu lotion pelembap tangan dan juga badan. Ha, kulit kering diurut dengan tangan yang disapu rata dengan pelembap bagi menenangkan, menyegarkan dan juga menghilangkan tumpuk-tumpuk kering, menjadikannya rata. Proses ini diakhiri dengan mati foreman yang berharga RM55 untuk mengekalkan kesihatan dan kekuatan kuku. Ha, inilah antara produk-produk yang terdapat di Nail Parlour yang kita dapat lihat tadi. Proses yang sama juga dilakukan untuk manicure. Cewa, ha, nampak tu dah cantik pun kuku ya. Kalau tadi kuku macam wow gitu, ha, sekarang dah lawa macam ow gitu. Ha, kepada remaja-remaja lelaki kat luar sana, kalau berminat nak buat manicure ke pedicure ke, ha, bolehlah datang kat Nail Parlour di mana terdapat lebih 7 cawangan di sekitar Lemah Kelam. Alright, selain kat KLCC ni, Nail Parlour juga terdapat di 1 Utama, Aeon Bukit Tinggi Klang, Pasar Raya Giant kat Kota Damansara tu, ha, Alamanda Putrajaya dan juga The Mind Shopping Fair. Alright, so lepas ni ramai-ramai lah lelaki yang mempunyai kuku cantik berbanding perempuan. Cewa, cewa, cewa. Cantik ke?